Terus speaker siapa yang kebawa balik tu? Oh. Speaker dekat kelab malam tadi, Papa. Next week, Sul hantar. Duduk sini, Sul. Maafkan Sul, maafkan Sul, Papa. Asal balik mabuk, asal balik mabuk. Besok, Papa nak kau keluar mabuk, balik tak mabuk. Duduk, Sul, duduk, duduk. Hai. Papa, dulu, Papa habis duit banyak hantar kau ke Universiti Al-Azhar. Papa. Balik-balik alkohol juga yang kau cari. Sol, sol, sol.